Kompleks Taman Kinabalu ditutup bermula 25 September sehingga 8 Oktober ini dan keputusan itu dibuat selepas seorang pendaki dari Tawau dikesan mempunyai kontak rapat dengan individu yang didapati positif COVID-19. Setiausaha tetap Lembaga Pemegang Amanah Taman-Taman Sabah, Dr. Jamili Nais memaklumkan semua kakitangan yang bertugas di pusat saringan, kaunter pendaftaran serta pintu masuk Kompleks Taman Kinabalu dan Panalaban diminta menjalani saringan kesihatan. Semua malim gunung yang bertugas pada 13 dan 14 September juga diwajibkan menjalani pemeriksaan kesihatan dan mereka yang didapati positif dikuarantin 14 hari. Semua kemudahan di taman berkenaan juga akan dibersihkan dan dinyahkuman.